Wah. Ayo. Oh, punya Adam dulu. Diam. Hang simpan E hang bila Mid Fortune OT hang ni. Ada R man? Ada. Kau nak R masuk kan? Boleh ya. Tunggu dia guna W dulu. Eh, betul-betul support lah dia. Nice. Dia baru hidup ke? Dia makan dia. Eh tak, aku nak apa orang tu. Aduh, Evelyn lah. Oh, shut down. Alamak. Nice. Ya tu. Dalam ni tu, dalam push. Jom. Plan, aku plan. Jom. Oh ni. Jom. Ai wei. Wah wei. Aduh, Huawei. Huawei. Evelyn lah belakang. Alah, Evelyn pun. Dan dia fat. Fat kot. Nice. Oh shit. Oi. Jadar. Oh, satu lagi. Come on. Please. Oh. Hey, oh. Laju ya dia. Cantik. Nice. Dah apa skill wei? Oh, lah hati bodoh kan. Kita jaga. Slow stun. Aduh. Oh, nampak hebat lagi. Nice lah. Aku pun sampai habis ni. Sampai habis. Woi. Git. Hai lo. Hai. Tak payah tak lo mau aku dengan Evelyn ni, what the hell. Noi. Boleh eh ni. Noi. Tu. Tawa! Nice!